Rahayu Muhammad Rizwasyah bin Syafi'i. Tiju jaga. Saya ada anak umur 3 orang. 2 orang sekolah. Umur 12 tahun dengan 9 tahun. Puasa ni 4 tahun. Nesteruk boleh 12/2022. Orang tangi pun nak makan pun tak boleh. Lalu nak jalan pun tak boleh. Orang kecil ni lah telefon kita dia nak berok kau nak kecil kita kelip badan. Gaji juga duit tak ada makan yang putus. Lepas tu kita jual je. Jual mana ada kita jual. Susu kalau ikut rutu pagi apa petis ikut kali. Alah ni kita tukar susu lain muka tak ada duit. Gua susu retawi tu dekat dengan 100. Lepas dalam seminggu lebih pada 3 ting. Gaji tu pakai beli susu dia haja. Dia tak rasa bebel pun jaga isteri saya dengan anak-anak. Terima kasih lah. Jaga kak. Saya mewakili maik dan juga pembayar-pembayar zakat lah. Kita nak bagi sedikit sumbangan wang zakat kepada Abel dan juga Kak. Kita bagi baku makanan ni kepada Abel, sedikit sebanyak boleh tolong Abel, Kak. Dan juga bantuan perubatan untuk meringankan sikit lah bebel Abel dari segi nak beli susu, nak beli pamper, apa semua. Sebanyak RM3,000. Bantuan bulan ni RM1,000. Dua orang anak sekolah tu, insyaAllah saya akan cuba akad kepada bahagian pendidikan untuk kita bagi bantuan dia panggil biasiswa Tengku Anis. Saya nak ucap terima kasih kepada Majlis Agama Kelantan. Terima kasih juga kepada pembayar zakat.